えば。Foul ball. Foul ball. Strike. Batter out. Change.
Strike. Out. Out. Ball. Strike. Ball. Out. Change. Strike. Ball. Strike. Foul ball. Ball. Out. Strike. Ball. Strike. Foul ball. Strike. Batter out. Strike. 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 Batter out. Change. Ball. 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 Thank you.
プレーボール。Foul ball. Ball.Foul ball. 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 Strike. Batter out.Strike. Out. Out.Change! Strike! Strike!Strike! Batter out! Ball! Strike! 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 Batter out!Ball. Strike.Strike. Ball. Ball. Strike. Batter out. Change.Ball. Ball. Ball.
Foul ball. Ball. Four ball. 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 Strike. Foul ball. Out. Strike. Hit. Out. Out. Change. Ball. Strike. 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 Batter out. Foul ball. Strike. Strike. Batter out. Strike. Ball. Strike. Ball. Strike. Batter out. Change. Ball. Out. Ball.
ball. Ball. Strike! Strike! Out! Out! Change! Strike! Ball. Strike. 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 Batter out. Strike. Strike! Strike! Batter out! Ball! Strike! Ball! Strike! Strike! Batter out! Game set!